call is now being recorded. Okay, so hi everyone. So in the previous video, we already discussed about the Lewis dot symbol, for an atom. So in the previous video, we already talked that the Lewis dot symbol is used to show the bonds between atoms in the molecule. Okay, kita belajar dalam video sebelum ini yang mana kita gunakan Lewis dot symbol ini untuk menunjukkan macam mana ikatan itu boleh terhasil di antara atom di dalam suatu molekul. So persoalan yang perlu kita tanyakan sekarang adalah kenapa, why does the atoms need to form bonds? So in this video, we will be continuing to talk about the valence electron and Lewis structure, part B, and we will talk about the octet rule and how the ionic bond, the covalent bond, and the dative covalent bond was formed between an atom. Okay, so kenapa atom perlu membentuk ikatan kimia supaya atom itu can achieve octet ataupun duplet stability through bonding. Okay, supaya atom itu dapat capai octet atau duplet stability melalui ikatan. So, apa itu octet rule? What is octet rule? So, octet rule is the tendency of atoms to give, to receive, or to share electrons. So, electrons yang disebutkan di sini adalah valence electron. So, kenapa atom tu perlu give, receive, or share electrons? Sebab untuk mencapai stable electronic configuration of noble gas. Okay, noble gas ni kita tahu dia adalah octet pada valence elektronnya ataupun duplet. Okay, so the octet rule juga kita boleh cakap sebagai tendency of atoms, okay, to prefer to have an electron in the valence shell supaya dia boleh capai 8 elektron pada petala yang paling luar. So there are 3 ways to achieve noble gas electronic configuration. The first one is losing or donating the valence electron, ataupun the atom will gain or accepting the electrons, and lastly the atoms will share electrons. So these two is how the ionic bond will form, and this one is how the covalent bond will form. Okay, so mari kita tengok macam mana itu sharing dan juga transfer of electron is happens. So for an example, the octet rule kita ada lithium atom dan juga fluorine ion. Okay, macam mana transfer of electron ini berlaku? Macam mana transfer of electron ini berlaku? So kita tahu lithium dia 3. So dia punya electronic configuration adalah ini. Manakala fluorine ini dia adalah 8. So dia punya electronic 9. So electronic configuration dia adalah ini. Okay, dan bila kita buat border, so ini adalah valence electronic configuration for lithium and this one is for fluorine. Okay, jadi apa yang akan berlaku untuk lithium ini capai octet atau duplet? Lithium ini dia kena apa guys? Dia kena remove dia punya elektron ataupun donate dia punya elektron. Manakala untuk fluorine capai octet dia punya valence electronic configuration, fluorine dia kena add ataupun accept ataupun gain. Okay, kenapa? Supaya dia boleh capai apa yang kita panggil sebagai duplet ataupun octet stability.
So, apa yang akan berlaku sekarang? Lithium, dia akan donate dia punya elektron. So, lithium akan donate elektron dia kepada fluorine. So, kita tunjukkan donation itu, donation of elektron dengan menggunakan anak panah. So, bila lithium donate, dia akan bercas positif, dan fluorine, bila fluorine accept, fluorine akan bercas negatif. So, ini adalah macam mana transfer of electrons itu berlaku. Okay. Next, kita tengok pula untuk sharing of electron. So, kalau kita tengok sini, okay, fluorine dia ada 7 valence elektron. Ini pun ada 7 valence elektron. So, what will happen? Fluorine dan fluorine ini dia akan share elektron dia. Okay, dia akan share elektron dia. So, what will happen? Dia akan jadi beginilah, sharing of electron. So, ini adalah elektron yang fluorine itu share antara satu sama lain. Okay, so ini adalah macam mana transfer of electrons dan juga sharing of electrons itu berlaku. So, mari kita tengok dengan lebih detail. Ionic bond ataupun kita panggil dia sebagai electrovalent bond. So, ionic bond, dia punya definition adalah electrostatic force of attraction between siapa? Positive and negative ions in ionic compound. Okay, so it is formed, ianya terhasil when the electrons are transferred. Kita pindahkan elektron between the atoms to give electrically charged particles. Yang mana electrically charged particles tu kita panggil sebagai ions, dan sebab dia negatif dan positif, it will attract each other. So, formation of the ionic compound, okay, dia akan achieve stability. So, kita tahu metal elements dalam periodic table, dia berada di sebelah kiri. So, metal elements dia mainly group 1 and group 2. Non-metal elements dia berada di sebelah kanan. So, dia bahagian 16, 17 macam itulah. So, kita punya metal elements, dia akan donate elektron. So, bila dia donate elektron, dia akan bercas positif, nama dia adalah cations. Manakala non-metal elements, dia akan receive elektron. So, bila dia receive elektron, dia akan bercas negatif dan kita panggil dia sebagai anions. Okay, dan please take note, number of electron transferred, berapa banyak yang kita pindahkan elektron, sama ada kita donate ataupun kita gain, ianya adalah bersamaan dengan charge bagi ion tersebut. Okay, charge bagi ion tersebut. Okay, dan kalau kamu lihat di sini ada satu ekstra yang saya letak. Bila difference in electronegativity between two atom is large, the bond is ionic. Okay, the bond is ionic. So, kalau dia di sebelah kiri dan juga sebelah kanan, dia punya beza electronegativity itu, maksudnya sebelah kiri periodic table, sebelah kanan periodic table. So, beza di antara nilai electronegativity di antara dua atom itu adalah besar. Maka kedua-dua atom tu akan menghasilkan ionic bond. Itu maksudnya ni. Okey, sebagai contohnya kita ada sodium dan juga klorin. So, kita tahu sodium ini dia adalah metal. Manakala klorin ini adalah non-metal. So, what will happen? Sodium dia akan donate elektron, manakala klorin dia akan accept elektron. So, anak panah kita akan jadi macam begini. So, kita punya Na akan jadi plus. Lepas tu, Cl kita kena tulis dia punya valence elektron akan jadi minus. So, ini yang kita panggil di antara diorang ni adalah
di antara diorang ni adalah electrostatic charge. Okay. Next untuk MgO pula. So Mg ini adalah group 2 metal. Oxygen adalah group 16 non-metal. So what will happen? What will happen? Untuk Mg jadi octet ataupun jadi duplet untuk capai stability, Mg dia akan donate dia punya elektron, manakala oksigen dia akan accept elektron. So Mg akan dermakan kedua-dua elektronnya kepada O. So what will happen? Mg dia sudah dermakan elektron valence ni, dia akan jadi macam begini. Lepas tu oksigen dia akan jadi macam beginilah. Tu minus. Okay. Next untuk lithium dan juga oksigen. So lithium dan juga oksigen. Okay. So lithium adalah group 1. So group 1 adalah metal. So lithium ni dia akan donate dia punya elektron untuk capai duplet stability. Oksigen ini pula adalah non-metal. So oksigen akan accept elektron. So what will happen? Ini akan donate sini, ini akan donate sini. So kita punya lithium dia akan charge positif dan oksigen kita akan charge to negatif sebab dia accept to elektron. Okay, so sebab di sini ada 2 lithium, so kita letak angka 2 di depan sini. Ataupun you all boleh saja, kena letak 2. Memang kena letak 2. Okay, so ini adalah properties of ionic compounds yang kamu just kena tahu sahaja. Properties of ionic compounds, biasanya dia solid at room temperature, high melting and boiling point sebab electrostatic charge between the ions lah. It is soluble in water and biasanya kalau kita leburkan, okay, ionic compound ini, dia boleh conduct electricity. Sebab apa? Dia mengandungi mobile ions ataupun free moving ions iaitu cations dan juga anions. Next kita tengok pula covalent bond. Okay, so covalent bond dia adalah force of attraction between nucleus and their shared electrons. Okay, dia daya tarikan di antara nukleus dan juga elektron yang dikongsi bersama-sama. So actually, if the atoms have similar electronegativity, they will not react. Dia tidak akan bertindak balas di antara satu sama lain dengan transferring electron. So transferring electron ni yang macam tadilah untuk ionic compound itu. Sebab dia ada similar electronegativity, so atoms tu dia tidak akan boleh transfer elektron. So apa yang atoms tu akan buat supaya dia boleh capai stable electronic configuration, atoms tu dia kena share elektron. Okay, share elektron supaya dia boleh dapat noble gas punya configuration. Dan biasanya formation of covalent bond ini dia cuma it only involves the non-metal atoms. Okay, so bila difference in electronegativity between two atoms is very small or zero, macam saya cakap tadi, the bond is ionic, the bond is covalent. Okay, so sebagai contohnya kita ada klorin, atom klorin dan juga atom klorin. So ini kalau kamu boleh tulis dia macam beginilah. So apa yang akan berlaku sebab klorin dengan klorin dia punya electronegativity sama sebab dia atom yang sama. So diorang tak boleh transfer elektron. So what will happen supaya diorang ni boleh capai octet? Dia cakap, mari kita share elektron kita supaya kita boleh capai octet. So dia akan jadi macam beginilah rupa dia. So ini adalah elektron yang dia kongsi supaya dia boleh capai octet.
Ataupun kamu boleh tulis ion klorin ini macam gini. So ini apa yang kita panggil sebagai single bond. So dalam single bond itu, ini single bond, dia ada 1 dan 2 elektron yang dikongsikan oleh 2 atom. Okay. Next pula kita tengok H2O. H2O. So sama juga H2O ini, H dengan O dia punya elektronegativity lebih kurang sama. So what will happen? Hydrogen cakap dengan O, jom kita kongsi elektron supaya kita jadi oktet. So bila diorang kongsi elektron, dia akan jadi beginilah. So hydrogen dia akan capai duplet. Hydrogen ini pun dia akan capai duplet punya electronic configuration. Lepas tu oksigen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ataupun kita boleh tulis dia macam begini. H, O, H. Gini dan gini. Okay, ingat ini single bond. Single bond ini ada 1 dan 2 elektron. Sini pun ada 1 dan 2 elektron. Next kita tengok pula kalau double bond. Kalau double bond. Okay. So ini contoh adalah carbon dioxide. Kita ada carbon dioxide sini. So double bond adalah bila atoms tu dia share 2 pairs of electrons. So katalah oksigen cakap, okay, jom kita kongsi 1 elektron. So bila dia kongsi 1 elektron, 1, 2, 3, 4, 5, 6 baru 7. So dia belum capai oktet. Jadi oksigen cakap, okey lah, saya kongsi lagi 1 elektron dengan kau. Sama juga yang dengan sini, jom kita kongsi elektron, jom kita kongsi elektron. So bila dia kongsi elektron, yang ini O dengan C dengan O. So ini dia kekal begini, ini pun dia kekal begini. So bila kamu orang kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 oktet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ini pun oktet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So ini pun oktet. Okay, so ini adalah rupa dia, ataupun kamu orang boleh tulis macam begini. Okay. And then kalau triple bond pula, triple bond dia akan share 3 pairs of electrons. So dalam contoh di sini kita ada N2. Okay, nitrogen gas. So what will happen? Dia akan share, dan dia akan share. So bila dia share, kita akan dapat nitrogen. Dia kongsi 3 elektron. Macam beginilah. Ataupun kita boleh tulis dia triple bond macam begini. Okay. Okay, next kita tengok pula untuk coordinate covalent bond ataupun dative bond. So ini saya rasa sudah cover dalam kamu punya syllabus KSSM. Tapi mari kita tengok sejak balik apa yang dimaksudkan dengan dative bond. So dative bond is formed when one atom provides 2 electron, okay, which are then shared with another atom. Satu atom dia akan provide 2 elektron. Okay, lepas tu dia akan share 2 elektron tu dengan another atom. Macam kalau macam tadi covalent bond dia akan share bilangan yang sama. Aku kongsi dengan kau 3, kau pun kena kongsi dengan aku 3, macam tu. Tapi untuk dative bond dia special case sikit. Satu atom dia akan bagi 2 elektron sama satu atom yang lain supaya diorang boleh capai oktet. Okay.
Lepas itu dia cakap sini, donor atom must have one lone pair electrons and the acceptor atom must have empty orbital, unfilled orbital to accommodate the two electrons. So maksudnya guys, atom yang ini adalah apa yang kita panggil sebagai donor atom. Yang mana donor atom ini syaratnya mesti ada lone pair electrons. Okay, lepas itu shared with another atom ini adalah apa yang kita panggil sebagai acceptor atom, yang mana ianya mesti ada must have empty orbitals, ada orbitals yang kosong, yang tiada isi dengan elektron. Okay, so mesti kamu tanya apa maksud lone pairs ni, Miss? Apa maksud lone pair? Apa maksud lone pair electrons? So lone pair electrons contohnya adalah ini adalah lone pair electrons, ini adalah lone pair electrons. Kalau yang macam ini lone pairs, ini pun lone pairs, ini pun lone pairs, ini pun lone pairs electron. Yang kita panggil sebagai lone pairs electron lah. Okay. Lepas itu kita sambung, this bond is represented by an arrow from the donor atom to the acceptor atom. So, kalau dative bond tu, dia akan diwakili oleh anak panah. Yang mana anak panah tu mesti bergerak daripada donor atom kepada acceptor atom. Macam mana ni? Okay, sekejap kita tengok contoh. And then dative bond, dia possess similar properties as the normal covalent bond, same bond strength and same length. Okay. So dative bond ini dia punya properties, ciri-ciri dia adalah sama dengan normal covalent bond dari segi kekuatan ikatan itu dan juga panjang ikatan itulah. So mari kita tengok macam mana ini sebenarnya dative bond terhasil. So kalau kita tengok tadi, kita cakap donor atom mesti ada lone pair. So ini adalah lone pair. Okay, ini adalah lone pair. So, bila atom itu ada lone pair, maksudnya atom itu adalah apa yang kita panggil sebagai donor atom. So, kalau amonia ini adalah donor atom, maksudnya ion H+ itu adalah acceptor atom. Okay, macam mana ni? Okay, so kita tengok di sini acceptor atom tu. So what will happen, kita tahu kalau H, atom H, dia 1s kan? Dia ada isi elektron di situ. Tapi kalau H+, maksudnya dia akan remove 1 elektron di situ. So maksudnya ini adalah apa yang kita panggil sebagai empty orbital. Empty orbital. So what will happen, macam mana dative bond itu terhasil? Amonia ni dia akan kongsi dia punya elektron kepada H+ untuk menghasilkan dative bond. Okay, dia tak rugi apa-apa, So, apa yang akan berlaku, amonia dia akan kongsi elektron dia kepada H. Okay, yang lain-lain kita salin macam biasa. So ini apa yang kita panggil sebagai dative bond. Oleh sebab H+ ini dia ada charge, so yang ini pun kamu kena ikut tulis dia punya charge. Dia akan bercharge positif lah. So yang ini adalah apa yang kita panggil sebagai dative bond. Okay, itu contoh yang pertama. Contoh yang seterusnya, kita ada amonia juga. So kita ada amonia juga dan amonia ni ada lone pair. Okay, amonia tu ada lone pair. So ini adalah apa yang kita panggil sebagai donor atom. Lepas tu kalau kita tengok di sini boron trifluoride, ini adalah boron trifluoride. Kita akan tengok dia punya central atom. Ini kita panggil sebagai central atom. Ini adalah terminal atom. Okay.
Central atom, atom yang di tengah-tengah, kalau kita pergi kira dia punya bilangan elektron 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 sahaja elektron dia. So maksudnya dia ada empty orbital sebab kalau dia oktet dia sepatutnya 8 elektron. Dia kekurangan 2 kan, dia ada empty orbital. So maksudnya ini adalah acceptor atom. Mungkin ada yang tanya kenapa dia boleh wujud begini Miss padahal dia tidak oktet. Itu nanti kita bincang dalam subtopik yang seterusnya. Sekarang kita fokus dulu dative bond. So what will happen? What will happen? Ini N nitrogen dia akan kongsi elektronnya lone pair-nya dengan 2 boron. So bila dia kongsi dia akan hasilkan dative bond. So apa yang kamu akan dapat? Kamu akan dapat macam beginilah. So ini F, ini F, ini F, ini H, ini H, ini H. So jangan lupa tulis lone pair untuk fluorine. Okay, so selesailah. So ini adalah dia punya dative bond. Mesti ada yang tanya, Miss mau tuliskah dia punya charge? Tak payah, sebab kedua-dua sini adalah atom. So kamu just salin macam ni saja dan tunjukkan. Ini adalah dia punya dative bond. Okay. Next, kita ada aluminium trichloride. Aluminium trichloride. So kalau kamu tengok di sini, dia adalah molekul yang sama. So kalau dia molekul yang sama, confirm lah central atomnya sama. So ini tiada lone pair, ini pun tiada lone pair. So lepas tu bila kamu kira untuk kedua-dua aluminiumnya masing-masing, dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 sahaja elektron. So meaning to say guys, aluminium ini sebab dia kekurangan elektron, okay, dia ada empty orbital. Aluminium ini adalah acceptor atom. Dan kalau kita tengok klorin, semua klorin ini pula dia adalah donor atom. Sebab dia ada lone pair. So, yang ini dia akan share elektron dia ke situ. Lepas tu yang ini dia akan share elektron dia ke situ. So, kalau kita lukis, kita akan dapat macam begini guys. So, kita lukis Al dulu. Sini ada Cl kan? Sini ada Al. So, ini akan share ke situ. So, sini ada Cl, sini ada Cl, sini ada Cl. So, ini dia akan share elektronnya ke situ. Sini ada Cl, sini ada Cl. So, ini dalam case ini dia ada 2 dative bond. Okay, dia ada 2 dative bond. Dan kita jangan lupa tulislah dia punya lone pair. Okay. Mungkin ada yang tanya, Miss, kenapa Miss pilih di sini yang pergi donate situ? Kenapa Miss nak pilih yang di sini pergi donate situ? Boleh, tiada masalah. Cuma susah sikit lah kau mau lukis. Mana-mana ini pun dia boleh jadi donor atom sebenarnya. Tapi saya pilih yang di sini supaya senang saya mau lukis anak panah tu. Saya pilih di sini supaya senang saya mau lukis anak panah tu. Kalau tidak kau terpaksa pusing lagi kau punya raja. Okay. And finally, kita ada H2O dan juga H+. Okay. So H+ punya case ni macam tadi. Kalau H, dia ada 1 elektron sini. So bila dia H+, dia ada empty orbital di situ. Okay. So H+ adalah kita punya acceptor atom. Lepas tu sebab H2O ini ada lone pair, maka dia adalah donor atom. So dia akan share elektron dia, lone pair dia dengan H+. So kita akan dapat macam beginilah.
Okay, so sebab H plus tu ada charge positif, kita kena buat macam begini. So itu sahaja untuk part B. Kita akan sambung dalam video yang seterusnya. Thank you guys.